Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sekali lagi bersama saya di MRZ Vlog untuk segmen review. So untuk segmen pada kali ini yang merupakan segmen special, special vlog untuk review kereta berkenaan dengan Isuzu D-Max X-Trail. Isuzu D-Max X-Trail 3.0 full spec. So untuk makluman anda, X-Trail ini ada dua warna lah, warna oranye dan warna biru. So yang ini adalah warna orange. Warna terbaru daripada Isuzu. So kalau anda minat yang warna orange, inilah dia warna orange. Kalau anda minat yang warna biru, anda boleh semak warna biru. Mungkin anda boleh cek di sini, image ni warna biru. So untuk kali ini saya akan review penuh berkenaan dengan Isuzu D-Max X-Trail 3.0. Dan sebelum itu, sebelum saya memulakan review ni, sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Isuzu Malaysia kerana sudi meminjamkan kereta mereka ni hampir 2 minggu untuk di review. So ini salah satulah review yang akan saya buat untuk Isuzu D-Max X-Trail ni. Saya akan review luar dan dalam, luar dan dalam. So jangan ke mana-mana, teruskan bersama saya selepas ini di MRZ Vlog. So untuk bagian tepi, ni dah bagian tepi dia, fender dia ni, dia ada aksesori tepi ni, fender punya aksesori, dan begitu juga belakang, kombinasi juga dengan warna gelap. So saya boleh katakan ini warna kelabu lah sebenarnya, kelabu dan warna orange. Untuk rim dia ni, untuk rim standard ni warna hitam, dia menggunakan size 18 inci, 265 60 18 inci. So warna hitam, nampak matching lah dengan kombinasi warna gelap dengan warna orange. Begitu juga dengan side step dia, dia menggunakan warna gelap, warna kelabu. Untuk pemandangan saya ni warna kelabu lah, sebenarnya memang warna kelabu sebenarnya, warna metalik. So untuk side mirror juga, side mirror dia juga menggunakan kombinasi warna gelap, warna kelabu, dan di sini ada tertulis V-Cross. Alright, kita pergi ke bagian truk. Bagian truk ni seperti yang anda sedia maklum lah. Ada stiker X-Trail 4x4 D-Vlog. D-Vlog ni merupakan ciri-ciri terbaru yang ada pada Isuzu D-Max. Walaupun ada pada ciri ini, ada pada Isuzu D-Max, tapi ciri-ciri ini sebenarnya sudah ada di kereta lain lah, di truk-truk lain. Tetapi untuk Isuzu D-Max ni, ia merupakan ciri-ciri terbaru di vlog ni. Nanti saya akan ceritakan apa itu di vlog. Mungkin ada yang sudah tahu, ada yang belum tahu. So nanti saya akan terangkan apa itu di vlog lah. Ini untuk bagian belakang dia, X-Trail, ada stiker X-Trail, dan ni dia punya lampu kombinasi LED dengan lampu signal, semua ada di sini. Ini dia. Dia punya bumper pun mempunyai 4 sensor. Bumper dia 4 sensor untuk sistem ciri-ciri keselamatan. Juga sangat-sangat sensitif lah sensor dia ni. Kalau pemanduan anda akan dapat rasa sensor dia ni sangat-sangat sensitif. So kalau kamu perasan kan di belakang ni, di situ lampu dia warna putih, di sini lampu yang bawah ni warna merah. So yang ini lampu untuk reverse sebenarnya, lampu untuk reverse, dan yang ini sebenarnya bukan lampu reverse lah, ini fog lamp. Fog lamp untuk digunakan masa hujan. Tapi apa yang bestnya, dia mempunyai switch yang berasingan lah. Kalau kamu on fog lamp di depan, dia tidak ikut menyala, tapi kamu boleh menyalakannya secara manual. Ada satu lagi switch lah, so kamu boleh buat pilihan lah, jadi orang belakang tidak silau. Kalau waktu malam musim hujan, anda ada pilihan lah, hidupkan ataupun tidak. So untuk belakang ni, ini yang merupakan ciri-ciri terbaru lah untuk X-Trail ni. Saya ingat yang model sebelum ni pun juga ada, yaitu ni, dia ada damper. So nampak perlahan lah waktu dibuka, ringan. Kalau kamu angkat pun sangat-sangat ringan. Siapa-siapa saja yang boleh angkat. Dan di dalam ni dia ada satu tray ini yang senang lah kalau kamu angkat barang.
barang-barang besar kan, jadi tidak perlulah panjat lagi truk tuh untuk keluarkan barang, hanya sorong begini. Begini nampak mudah kan, dan sangat-sangat ringan sebenarnya, satu tangan dia gitu. Dan di belakang ini ada satu kamera lah, reverse kamera. So sebelum kita masuk ke bagian dalam, saya bawakan Anda 360 derajat, so Anda boleh lihat secara keseluruhan. Oke, untuk model baru ini, nah ini dia 360 derajat, saya bawakan Anda. Oke, itu dia 360 derajat, mantap. So pada Anda yang mungkin berminat untuk memiliki Isuzu D-Max Extreme ini, so jangan kasih lama guys, boleh datang ke showroom, oke, buat uji pandu sebelum Anda membeli. Rasa sendiri keselesaan, rasa sendiri pemanduannya pasti berbeza dengan model yang sebelum ini. So mari kita lihat bagian dalam, apa yang ada di dalam. Oke, macam biasa, push button. Ya, ini dia pandangan pertama Anda untuk bagian tepi. Oke, bagian tepi ini dia menggunakan kombinasi touch soft. Oke, apa itu touch soft? Dia ada kombinasi leather sedikit lah di tepi ini. Oke, lembut. Dan ini dia punya panel control lah, untuk cermin, untuk pintu semua, untuk side mirror semua dari sini. Oke, yang seterusnya inilah bagian dalam dia guys, mantap. Oke, dia punya steering pun baru. Dia punya kerusi warna coklat nih, warna coklat gelap sebenarnya. Oke, leather, full leather. Dan apa yang best lagi, dia punya kontrol untuk kerusi pemandu nih, dia gunakan electric system lah. Oke, tidak perlu lagi pakai manual. So kamu tekan-tekannya gitu, ke depan, ke belakang, kan, ke atas, ke bawah. Untuk nih menggunakan electric system. Oke, ini dia steeringnya. Oke, persegi-segi sedikit, cantik. Ini dia punya kontrol untuk volume radio. Oke, ada voice command untuk angkat telepon semua. Dan apa yang ada terbaru pada Isuzu D-Max Extreme ini, dia juga dilengkapi dengan cruise control. Betul tuh, cruise control. Betul itu. So kalau kamu jalan jauh kan, yang macam boring sangat sudah, gunalah mode ini untuk pemanduan secara secara otomatik. Bila kamu sudah set nih, kamu tidak perlu lagi tekan pedal minyak tuh. Oke, kamu set saja kelajuan berapa yang kamu mau, dia akan jalan sendirilah. So bila kamu rasa macam perlu perlahan atau berhenti, macam biasa tekan dia brake ataupun tekan cancel. Oke, untuk matikan sistem nih. Ia juga didatangi dengan sistem push start button lah nih, untuk start engine. Di zaman-zaman teknologi sekarang nih yang canggih nih, kebanyakan kereta telah menggunakan inilah push start button nih untuk kereta-kereta di zaman modern. So selain itu, inilah dia control panel untuk bagian tengah nih. Ini player dia besar. Oke, dia dilengkapi dengan auto Android ataupun iPod ke Apple, semua boleh support lah untuk telefon Anda. Dan untuk kontrol bagian ikon dia di bawah nih. Oke, dia mempunyai dual mode. Oke, kiri dan kanan. Maksudnya kalau orang sebelah ni tidak mau berapa sejuk, dia boleh kontrol sendiri suhu ikon dia. Begitu juga dengan sebelah. Oke, dia punya sistem ikon pun automatic, ada full mode automatic. Dan untuk sistem four wheel dia, di Max baru ni dia pindah di sinilah. Dia punya sistem four wheel drive. Kalau dulu dia di tengah-tengah kan, sekarang dia simpan di sini. Dan selain itu, inilah dia kontrol yang ada pada sini untuk diff lock. Ada diff lock di sini, mode diff lock. Dan yang ini untuk mode ketika Anda sedang menuruni bukit, dia akan mengawal sendirilah kereta tu, Anda tidak perlu tekan brake. Tidak perlu tekan brake, dia akan kontrol sendiri, dia punya sistem. So itu parking mode lah, sensor. Untuk sistem gear ini menggunakan 6 speed
automatic. Okey, 6 speed automatic dan dilengkapi dengan sistem Shiftronic. Okey, sistem Shiftronic ni ada jugalah untuk model yang sebelum ni memang dilengkapi, tapi dia menggunakan sistem 5 speed. Okey, untuk generasi kedua. Dan apabila masuk ke generasi ketiga ni, dia sudah menggunakan 6 speed gearbox. Dan model sebelum ni ada juga yang sudah menggunakan 6 speed lah. Dan yang bestnya ni itulah Shiftronic dia ni. Ini paling best ketika anda sedang melayani bukit. Melayani bukit ataupun sedang menuruni bukit. Memang terbaik kalau anda gunakan Shiftronic. So di dalam meter panel ni sebenarnya banyak lagi pilihan untuk anda boleh buat. Okey, pilihan. Kalau anda tekan ni, dia akan nampaklah pilihan-pilihan tu. Okey. Ini pilihan-pilihan dia. Setting semua ada. Okey, trip A, trip B, untuk kadar minyak per kilometer, persen. Untuk yang ini adalah untuk mode anda boleh monitor lane departure. Betul saya sebut tu. Lane departure tu yang mana sensor tu dikawal daripada atas ni. Sistem ADAS ADAS. Dan kelebihan dia itulah ketika anda sedang memandu, kalau anda terlepas daripada garisan-garisan jalan raya tu, dia akan bagi amaran lah. Okey, dia akan berbunyi lah. Yang dia bagi tahu yang bahawa anda tersasar daripada laluan asal. So yang ini adalah sistem monitor untuk sistem 4 wheel lah. So kalau anda menggunakan 4 wheel, dia akan bagi tahu di situlah mana yang aktif. Okey, sekarang ni dia menggunakan sistem 2H. Saya cuba select untuk 4H. Ni 4H macam mana dia punya perubahan. Saya cuba select 4H. Okey, sistem akan berubah. Dia akan tunjukkan sistem di depan tu akan aktif, ya. Saya harap anda nampaklah warna hijau tu kan di depan tu aktif. Kalau bergerak dia baru berubah lah. So saya select semula ke 2H. Okay, 2H. Dia akan mati di bahagian hadapan. So ini monitor untuk panduan pemandu lah. Okay, semasa menggunakan sistem 4 wheel. Dan yang ini setting tadi, setting tu lebih kepada lampu dalam tu semua, mode setting dalam tu macam ni. Maintenance setting meter. Ini lebih kepada setting dalaman sajalah. Okay, ini untuk control panel bagian monitor radio lah. Okay, besar di sini nampaknya dia punya kontrol ni. So anda boleh select lah. Okay, ada Android Auto, ada iPod, Bluetooth, VTR, semua ada function, USB. So kamu boleh pilih lah touchscreen. Okay, dan itu yang saya cakap tadi, ini untuk dual mode aircon. Okey, macam orang sebelah ni dia tidak mau berapa sejuk, mungkin dia boleh kurangkan suhu di sini. Kan? Kalau dia mau sejuk, dia tambahlah. Dan di sebelah sini pun kerana anda boleh ubahlah kedudukan suhu tu. Dan apa yang menarik untuk Xtrain ni, di bahagian belakangnya pun ada saluran udara aircon. Nanti saya tunjukkan pada anda saluran udara aircon tu. Okey, ini bahagian belakang dia. Okey, seat untuk belakang. Nampak luas di sini guys. Okay, bahagian belakang ni ada juga pemegang di sini, anda boleh naik. So yang saya akan tunjukkan pada anda, ini dia aircon belakang. Okey, so untuk model baru ni, untuk Xtrain ni, dia dilengkapi dengan aircon belakang. So lepas ni tidak isu lagi orang belakang ni kepanasan lah kan. Kalau dulu dia mengharapkan daripada depan tu untuk sampai ke belakang. So untuk kali ni, jangan kamu risau guys, dia juga ada aircon. Ni bukan kipas angin lah. Ada setengah kereta dia kipas angin kan, dia extend. Tapi yang ini dia sejuk. Okay, dia betul-betul sejuk lah. So tidak masalah orang belakang lepas ni tidak lagi payah berebut-rebut. Dan selain itu dia juga dilengkapi dengan USB charger di sini, satu port. So kamu boleh bawa kabel cas telefon kamu di sini. Ya, itu dia Isuzu D-Max Xtrain. Okay, full spec. So saya di bagian belakang ni memang sangat-sangat selesa. Okay, sangat-sangat luas. Kalau kamu tengok macam mana selesanya, memang
memang sangat selesa lah. Okay? Satu yang saya mau kasih tahu kamu, kalau kamu duduk di dalam X-Trail nih, umpama kamu duduk di dalam kereta mewah, oke? Walaupun dia kategori pickup truck, oke? Pickup truck yang macam ada di luar sana tuh, tapi kalau kamu duduk di dalam nih, serius guys, saya kasih tahu kamu, umpama kamu macam duduk dalam SUV. Kalau SUV punya feel macam mana selesanya, begitulah juga selesanya duduk di dalam X-Trail nih. Kalau kamu banding dengan D-Max yang model sebelum ini, jujur saya bagi tahu, sebab saya juga pengguna Isuzu D-Max daripada generasi pertama dan generasi kedua. So apabila saya dapat merasakan, dapat membuat pemanduan untuk D-Max generasi ketiga nih, serius saya cakap, memang sangat-sangat berbeza, terutamanya daripada segi keselesaannya. Seperti yang saya cakap tadi lah, umpama anda duduk di dalam SUV, kalau anda duduk di sini, anda tidak akan cakap saya berada di dalam Isuzu D-Max, tapi anda akan cakap umpama anda berada di SUV. Pendek kata, macam duduk dalam Toyota Fortuner, macam duduk di dalam Mitsubishi Pajero yang kategori SUV lah. So sangat-sangat selesa sebenarnya. Dengan keadaan dalam ni yang luas, selesa dia punya keadaan dalam ni cantik. Dan saya rasa kalau anda memiliki Isuzu D-Max X-Trail ni, sangat-sangat berbaloi lah, untuk jangka masa panjang, sebab ianya betul-betul berbeza daripada model sebelum ini. Dan satu lagi lah yang saya ingin beritahu kepada anda, semalam saya cubalah untuk pasang sistem audio dia ni disambungkan dengan telefon. So saya cuba mainkan lagu best daripada YouTube. Apa yang saya dapati, sistem audio dia memang sangat-sangat sedap guys. Jujur saya beritahu, dia punya sistem audio, ada pintu semua, ada speaker di sini, atas bumbung dia pun ada surround, dan di depan dashboard tu ada 2. So lebih kurang ada 8 speaker. Apa yang saya dapati semalam, dia punya sound bass, dia punya treble sound system memang sangat-sangat berbeza daripada model sebelum ni. Memang sedap. Kalau anda bagi full volume, dia punya sound memang sedap. Saya pun semalam terkejut sebenarnya. Saya baru cuba semalam, memang jauh berbeza lah. Kalau anda tidak percaya, ada peluang lain kali anda boleh test drive X-Trail ni. Anda cuba sambung dengan telefon anda mainkanlah lagu kegemaran anda. Serius, memang sedap. Dia punya sound system saya rasa anda tidak perlu tukar lagi untuk aftermarket, sebab dia orang telah macam naik taraf lah. Memang dia orang sudah naik taraf sistem audio dia kepada yang lebih premium. Betul-betul premium. Memang feel memang sedap lah. So itulah, kalau kamu ada peluang lain kali kan, kamu cuba sendirilah. So kalau saya cakap di sini pun tidak guna kalau kamu tidak dapat test sendiri kan. Tapi kalau kamu ada peluang, kamu cubalah, minta kebenaran dengan salesman di kedai-kedai itu, kamu cuba sendiri macam mana dia punya sedap sound system depan dan belakang. Semalam saya cuba, saya duduk di belakang, saya duduk di depan, dia punya sound memang sedap. Ya memang itulah, seperti yang saya katakan tadi, umpama anda duduk di dalam kereta SUV. Untuk bagian belakang ni, ada satu lagi lah yang saya lupa tunjuk sama kamu, armrest. Armrest dia pun nampak mewah guys. Kamu boleh simpan 2 air, sambil-sambil tu kamu bersantai begini. Umpama macam YB YB duduk di belakang. So memang selesa, sambil simpan minuman di sini, minuman sejuk kan, sambil menikmati perjalanan jauh dan dekat. Dilengkapi dengan sistem aircon, memang sangat selesa. Bagi orang yang berbadan besar pun saya ingat tiada masalah duduk dalam ni. Yang tinggi, yang besar, memang sangat sesuai lah. So kalau di bagian belakang tu, itulah pemandangan bagian belakang truk, nampak jelas kan. Dia punya dalaman ni lebih kepada warna gelap lah sebenarnya. Kombinasi hitam dengan coklat. So dia punya bagian ceiling ni, kalau kamu tengok pun dia menggunakan warna gelap lah. So sebenarnya bagus ya warna gelap ni kan. Dia punya mood tu sedap sikit, mood untuk kurang pemanduan. Dan satu lagi yang bestnya, tidak cepat kotor. Kalau yang model sebelum ni ada yang warna putih. Macam saya punya sendiri, dia warna putih. Memang masalah sebenarnya
Bila sudah lama pakai, dia akan menjadi hitam. Kena hantar ke kedai cuci kereta, detailing, suruh dorang bersihkan. Memang susah sikit lah mau jaga yang warna putih. Tapi kalau yang warna hitam ni memang senang lah kan. Walaupun dia kotor, tapi dia tidak cepat nampak kotor lah kan. Jadi orang bilang sedap mata memandang. Ada satu lagi saya akan tunjukkan kepada anda untuk bagian depan. Ini memang terutamanya perempuan memang suka nih guys. Memang orang suka. So apa nanti saya tunjukkan. Ya, ini dia. Apa orang panggil ni? Bezel penghadang cahaya ni kan, pemanduan ni. Ini biasa fungsi dia kalau kamu mandu matahari silau tu kamu akan turunkan. Tapi yang bestnya ni, terutamanya perempuan-perempuan lah, selalu cek muka, selalu cek bergincu, bercelak, bermakeup semua. So kalau kamu di dalamnya ada cermin kan. So kalau kamu buka, tidak ada masalah guys, dia ada lampu. Okay, kamu boleh tengok muka kamu dengan clear. Dan begitu juga untuk bagian pemandu sebenarnya. Ada lampu juga untuk para ibu-ibu, para kakak-kakak, maci-maci. Jangan kamu risau. Kalau kamu beli X-Train ni, sambil tunggu di traffic light tu, bolehlah tengok-tengok kan muka. Ada lampu. Jadi kalau waktu malam tu boleh kamu tengok jugalah, terang lampu ni, okey, untuk tengok muka. Dan satu lagi yang saya mau bagi tahu kamu lah, yang hanya ada pada di X-Train ni, dia punya cermin pandang belakang ni. Okay? Cermin pandang belakang ni dia auto dim. Bila kamu memandu waktu malam, adalah pula member di belakang ni yang pakai highlight kan, lupa kasih turun lampu, dia akan auto dim. Dia akan kurangkan kesilauan anda itu. Sebab dia memang ada electronic controller di sini lah. Ni, dia sentiasa aktif. Dan tapi itulah yang ada untuk ni, hanya untuk Isuzu D-Max X-Train saja ada. Untuk model-model di bawah tu tidak ada. So belilah yang X-Train. Dan dashboard dia memang cantik. Tuh, mau tengok. Juga dilengkapi dengan soft touch, okay? Leather sana betul-betul soft touch lah. Ini bukan yang dummy punya. So memang cantik kombinasi warna coklat dengan jalur-jalur berkilat sana tu. Memang sangat-sangat mewah. Okay? Kiri dan kanan ada dia punya speaker. Okey, tengah-tengah tu kamu boleh simpan barang. Okey, ada jugalah kamu boleh simpan barang di sini. Tu dia, barang boleh simpan. Ini memang adalah untuk model-model sebelum ni pun memang ada. So untuk di sini pun kamu boleh simpan barang. Tu, di dalam ni pun kamu boleh simpan barang. Tepi tu macam biasalah, rasanya 1.5 liter pun kamu boleh simpan air tepi tu. So sangat-sangat besar. Dan di tengah-tengah ni, di armrest ni juga kamu boleh simpan barang. Okey, tidak masalah. Tengah-tengah ni pun boleh simpan apa yang patut. Nampak menarik begitulah. Untuk pemandu ada satu lagi fungsi lah yang untuk keselesaan anda lah untuk pemandu. Okey, ini ada satu adjustment ni. Kalau macam kamu rasa mau selesa, kamu boleh ni lah, adjust ni. Dia akan berubah di sini. Okey, dia akan tinggi dan rendah. So kalau kamu macam rasa belakang kamu sakit kan, tidak selesa, naikkan benda ni. Naikkan, dia akan naik lah. So ini dia akan turun. So macam yang saya ni ada masalah sakit belakang, lebih baik saya naikkan. Jadi dia support kamu punya bagian belakang lah. Okay? So tidak ada masalah untuk jalan jauh kan, sedap sikit lah kena bagian belakang ni dia support. Itulah kelebihannya untuk model baru ni. Okay, tadi saya dah cakap pasal diff-lock kan. Diff-lock tu untuk sistem 4-wheel drive. So diff-lock ni sebenarnya dia punya fungsi lebih kepada sistem off-road lah. Okay, sistem off-road yang mana kalau sesuatu laluan yang kamu sudah macam tidak boleh dilepasi, okay, tidak boleh dilepasi menggunakan sistem 4-wheel biasa, 4L. So diff-lock ni akan membantu anda sebenarnya untuk keluar daripada jalan raya yang memang orang cakap memang teruk lah. So diff-lock ni dia satu fungsi teknologi yang akan membantu untuk anda keluar. So sistem itu ada pada X-Train ni. So tidak perlu risau lagi, kamu tidak perlu pasang ke aftermarket kan, sebab dia dilengkapi sudah. So itulah salah satu kelebihan yang ada pada X-Train ni.
Yang sebelum ini D-Max memang tidak ada dipasang lah, tidak ada dilengkapi. Dan untuk kali ini jangan risau, button sudah sedia. Oke, kalau kamu melalui jalan-jalan yang rosak, yang sudah memang tidak boleh dilepasi menggunakan sistem 4-wheel drive biasa, kamu tekan saja button deflog, confirm keluar guys. Tapi yang penting kamu punya skill mesti ada lah kan. Untuk skill dan penggunaan tayar juga sebenarnya sangat-sangat memain peranan. Oke, sebaik-baiknya gunalah tayar 80 kan, 80 lah paling kurang. So insyaallah confirm kamu akan terkeluar daripada sekatan-sekatan jalan yang rusak. Itu lagi yang saya mau tunjukkan kepada anda, seperti yang anda nampak mula-mula tadi video pertama tuh, selepas saya keluar. Oke, apa yang terjadi? So sebenarnya kereta ini untuk Isuzu D-Max X-Trail ini dia mempunyai satu kelengkapan yang terbaru lah, oke, yaitu automatic lock. Oke, apabila kunci berada di tangan anda, oke, anda macam ni tutup pintu. Saya tidak buat apa-apa. Kamu tengok side mirror tu, dia akan lock sendiri. Lebih kurang 3 meter, 4 meter gitu, 5 meter. Oke, apabila anda menjauhi kereta itu, dia akan kunci sendiri. So sistem ini sistem yang terbaru lah yang ada pada Isuzu D-Max. Oke, tidak ada di model-model sebelum ini. Saya tidak pasti untuk ada di model-model kereta lain, kemungkinan besar ada. Tapi untuk Isuzu D-Max X-Trail ini, inilah salah satu ciri-ciri yang terbaru lah. Selain daripada automatic start menggunakan remote, oke, ianya juga mempunyai sistem auto lock, yang mana apabila pemandu keluar daripada kereta, tinggalkan saja begitu, lebih kurang jarak 3 meter 4 meter begitu, dia akan kunci sendiri. So tidak perlu apalah. Apa yang menariknya itulah kalau musim hujan kan, anda keluar lari saja kan? Lari terus di rumah, dia akan lock. Oke, selamatlah, tidak perlu risau, tidak perlu tekan apa-apa lagi. Sekali lagi saya akan tunjukkan kepada anda lah apa yang saya maksudkan tadi, yaitu automatic start daripada remote. Oke, kalau pagi-pagi itu kamu mau panaskan engine, oke, sebelum anda turun naik memandu, oke, anda tekan ini. Saya harap dia menjadilah. Tekan nih, anda akan tekan nih. Yes, itulah dia function yang ada pada Isuzu D-Max X-Trail. Oke, button remote start. So anda tidak perlu turun ke bawah lagi, terutamanya yang anda tinggal di flat tuh kan. Jangan risau, sebenarnya kereta ini sedang lock. Oke, walaupun engine ini hidup, sebenarnya anda tidak perlu risau untuk pencuri bawa lari, sebab kereta itu sedang lock. So dia sedang lock, dia hanya panaskan engine. Oke, jadi orang tidak boleh masuk. Mari kita coba. Kalau anda tidak percaya, oke, saya tidak boleh buat apa-apa kan, orang tidak akan boleh masuk guys. Jangan kamu risau, panaskan engine. Oke, dan apabila anda tekan ini ataupun tekan yang unlock nih begini, engine akan mati. Engine akan mati. So itulah ciri-ciri keselamatan yang ada pada Isuzu D-Max X-Trail ini, yang kamu tidak perlu risau lah. Kan ada yang mungkin orang berpikir pagi-pagi kasih panas engine pakai remote, engine hidup, orang bawa lari kereta. Oke, sebenarnya ciri itu sudah pun di study lah oleh juru truk kan. Jadi mereka buat begitulah, engine hidup tapi kereta itu sentiasa lock. So dia punya function untuk panaskan engine. Jadi tidak masalah. Jadi bila sudah cukup panas, anda rasa, anda matikan menggunakan remote ataupun tekan macam tadi yang saya buat itu. Ya, itu dia tadi Isuzu D-Max X-Trail 3.0 full spec. Oke, so sekali lagi lah pada anda mungkin yang berminat untuk membeli ini kan, berminat untuk memiliki, berminat untuk buat uji pandu. Oke, lepas ni jangan kamu kasih lama, datang ke showroom, di mana-mana showroom di seluruh Malaysia, boleh test drive, boleh cek tengok semua. Oke, mana tahu kan hati sudah tertambat dan kasih lama, beli satu. Oke, untuk market di Sabah lebih kurang harganya ini 143.000 begitulah. Oke, untuk market di Sabah. Untuk tempat-tempat lain dia berbeza lah, macam Semenanjung dia murah sedikit kan, untuk Sarawak pun mungkin dia murah sedikit, tapi untuk di Sabah sekitar 143.000. Oke, so kamu kira-kira sendirilah kelayakan kamu, di mana kamu mau loan. Rasanya sampai di sini saja untuk konten saya pada kali ini, untuk review penuh Isuzu D-Max X-Trail.
Oke, banyak lagi konten-konten yang akan saya buat untuk Isuzu D-Max nih. Sebab lama juga saya dikasih pinjam nih oleh Isuzu Malaysia, hampir 2 minggu. So nanti banyak lagi lah video-video yang menarik yang ada pada MRZ Vlog. So pada anda yang mungkin baru saja mengikuti saya di MRZ Vlog, kalau anda suka dengan channel ini, jangan lupa subscribe, like and share, dan aktifkan button lonceng supaya anda tidak ketinggalan konten-konten terbaru daripada MRZ Vlog. Sampai jumpa lagi untuk konten akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jumpa lagi, bye bye.